Tiga teknik bagaimana kita nak post mortem untuk kita mantapkan kemahiran berbicara kita. Hmm, jom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam perjuangan bertemu lagi bersama saya Badrul Sani dalam Badrul Sani International Sharing Moment Komunikasi, Inspirasi, Transformasi Okey, baiklah pada malam ini uh, saya nak kongsikan dengan anda semua tentang tiga teknik bagaimana kita nak buat post-mortem uh, Sebenarnya perkataan post-mortem ni uh, taklah sesuai sangat sebab dia melibatkan bedah siasat ke atas uh, mayat dan sebagainya tapi postmortem yang kita nak cakap ni adalah uh, apa yang kita boleh uh, dapatkan pengajaran daripada apa yang telah kita lakukan eh supaya kita boleh tambah baik kualiti kita mutu kita supaya kita menjadi lebih baik pada masa yang akan datang insyaallah Okay, baiklah so sekarang ni bayangkan anda sudah melakukan satu presentasi tak kisahlah online ataupun offline eh dua-dua pembeli guna teknik ni eh dan anda nak buat postmortem anda nak buat sesuatu uh, proses bagaimana nak improve presentasi yang akan datang ini yang anda perlukan tip yang pertama adalah ha anda tanya sahabat yang boleh dipercayai sahabat anda, sahabat baik anda yang boleh dipercayai. Okey, apa maksud yang boleh dipercayai? Bukan bermaksud sahabat yang sentiasa menjaga perasaan kita. Jadi bila kita tanya aja, eh tadi macam mana aku buat presentation dan dia akan jawab apa? Good job terbaik. Aku bagi lima ha contoh. Okey. Kita kita tak nak komen-komen uh, yang sebegitu kita nak komen yang mampu membina kita yang menyebabkan kita jadi lagi bagus yang menyebabkan kita jadi lagi maju yang menyebabkan bila kita dengar tu kita ada benda untuk kita improve bayangkan kalau dia jawab good job, terbaik masa depan kau cerah dan sebagainya apa yang kita belajar? Kita tak belajar apa-apa. Yang lagi menakutkan adalah kalau tiba-tiba timbul rasa terlalu puas hati dan rasa riak takabur na'udzubillahi min dhalik ah, ha, yang menyebabkan akhirnya bukan setakat kita tak ke depan, kita jatuh pula ke belakang. Ah, ha, sebab kita dah riak dan sebagainya. Kita tak nak macam tu. Jadi tips yang pertama ni adalah tanya sahabat anda, sahabat yang boleh memberi komen yang a fair comment yang adil, yang sopan. Itu penting juga. Eh, takut nanti anda jenis yang senang koyak. Eh, so, dengar sikit komen, alright, dengar sikit kritikan, terus lah sekali give up lah, tak nak buat presentation lah, tak nak buat FB live lah, terus deactivate Facebook dan sebagainya. Okay, so kita nak uh, yang memberikan komen itu, pandai memberikan komen. Eh, yang membina. Itu yang paling penting. Okay, baiklah. Tip yang kedua adalah, apa yang kita boleh buat adalah tengok semula rakaman. Oh, ya, ini penting sebenarnya. Right? Tak kisahlah online ataupun offline, anda boleh tengok balik rakaman betul. Anda tengok balik rakaman. Kali ini anda tengok seorang-seorang. Nah, dan bila anda tengok anda cuba untuk analyse, cuba untuk analisa Tengok balik kat mana yang rasa macam eh patutnya aku aku patut senyum waktu ni tapi aku tak senyum contoh ataupun eh kenapa muka aku tak serius aku tengah cakap benda yang serius contoh kita akan nampak kelemahan tersebut dengan menerusi rakaman, recording. Sebab tu penting. Waktu nak buat post-mortem, tengok balik rakaman. Ini akan menyebabkan kita nampak, La ilaha illallah macam tu rupanya aku punya bersembahan ya. Contoh. Dan ini akan menyebabkan kita akan cari jalan macam mana nak improve. Bagaimana nak upgrade kita punya skill, kita punya kemahiran, kita punya ilmu untuk menjadi lebih bagus insya Allah. Alright. Bercakap pasal nak upgrade ilmu, bercakap nak jadi lebih bagus, apa kata saya jemput anda. Ha, sebelum kita pergi kepada tip yang ketiga, kita saksikan terlebih dahulu. Ini adalah solusi untuk mereka yang mahu untuk bijak berkomunikasi. Webinar, talk like a CEO. Alhamdulillah banyak input-input input yang saya dapat daripada kelas ni tentang persediaan sebelum kita live di FB. And then saya memang sangat terinspirasi. And then hari ni je bila saya belajar saya dah buat tujuh helai uh, kertas yang saya saling nota dia. Kaitan dengan peralatan-peralatan yang perlu ada sebelum memulakan uh, siaran ataupun live. Webinar Talk Like a CEO Tuan-tuan dan puan-puan Alright, jika anda belum sertai Anda perlu sertai Untuk mantapkan lagi diri anda Komunikasi anda Potensi anda InsyaAllah Bagi anda yang dah sertai Eh, tolong beritahu dekat kawan-kawan Nah, tolong bagi tahu kepada mereka yang webinar ni akan datang tak lama lagi so pastikan mereka sertai. Insya-Allah anda akan sama-sama dapat saham dalam menyebarkan kebaikan. Okey? Baiklah. Dan tip yang ketiga. Hmm. Apa yang patut kita buat adalah tambah baik untuk presentasi seterusnya. Okey. Apa yang saya nak sampaikan adalah sebenarnya ayat dia macam ni. Uh, take note and take action immediately. <laughs> Itu sebenarnya. Tapi bila tulis ni, tiba-tiba jadi macam tak sampai maksudnya. Jadi dengan kata lain sekarang ni, anda perlu cepat-cepat tulis apa kelemahan tersebut. Bila dengar kawan cakap, tip yang pertama. Bila tengok rakaman, tip yang kedua. Apa yang patut kita buat sekarang adalah cepat-cepat tuliskan apa benda yang kita kena ubah. Ah, take note and take action immediately supaya bila kita nak buat presentasi yang seterusnya kita dah tahu dah apa yang kita boleh improve untuk menjadikan presentasi kita lebih bermutu insya Allah. Alright, so itu tiga tip yang anda perlu ambil berat insya Allah waktu untuk post mortem supaya kemahiran kita semakin lama menjadi semakin hebat insya Allah. Jadi jumpa lagi uh, di Facebook, di YouTube di IG eh, dan jangan lupa untuk lawati laman web academyimpact.com right? dan juga badrusani.com dan untuk menjemput kami datang ke organisasi ataupun universiti ataupun sekolah anda pasti anda hubungi nombor yang tertera 019-450-9025 right? dan jangan lupa untuk sertai webinar Talk Like a CEO seperti mana yang tertera di bawah dan pastikan anda join dengan jiwa yang nak menjadi seorang yang lebih hebat berkomunikasi insyaallah itu sahaja terima kasih banyak kita jumpa lagi wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh